Okey, yang lain-lain ni. Gari, dia nak gari ai. Do you need to gari me? What is the offense? I want to know under what offense am I being arrested? What section is here? No. Can you please tell me under what offense I'm arrested? Under what offense am I arrested? Dicari terlibat dalam section 363 dan 186. Ya. Jalan minta tolong Muhammad tolong. Kidnapping. Can you believe this? Bukan nama. Do you need to gari? Tadi dah dengar kan dia kata saya nak pergi dengan Siti Kasim, saya nak pergi dengan Siti Kasim. Jadi sekarang nak arrest. Ada 186 sekali ni. Apa dia 186? Cuba ceritakan sikit. Menghalang pejabat awam menjalankan tugas. Di mana? Masa kejadian di hospital lagi tu. Masa buat lagi, masa doktor tengah merawat, doktor tu adalah pejabat awam. Kita akan bertindak. In the first place, bila you ambil dia, is already against the law. Kenapa? But do you have to gari me? I am willingly going to cooperate. You don't have to gari me. Okay. Kalau complete, yang lain boleh minta keluar. Okay. Kalau bagi complete, okay. Yang lain boleh keluar. Well, I want one person to be here. Now, my lawyer is going to be here soon. My lawyer is going to be here soon. The family should be here. Kalau bagi I am cooperating. You are not. Sekarang, excuse me. Tolong. Just look at the behavior of the police. Minta tolong keluar. Tolong bagi kita sama. Adakah puan? Puan arresting officer ke? Apa? Are you arresting officer? Siapakah arresting officer? Saya baik, saya ni tempat kerja kami. Saya peguam. Nak tahu siapa yang buat harassment? You boleh minta salinan report. Betul tak? Tak, you boleh report kan? There's a procedure for you, right? You know the procedure, right? Please. You will get the report once you check report. You know the law, okay. Right or not? No need to teach you all the law. No need to ask us a question, please. Boleh. You want to do the recording? You do the recording. Please. Jangan tolak saya. Keluar. Keluar. Okay.